Welcome back to Okay Man. Ha, korang ada tak masalah dinding yang macam ni? Dari nun hujung sana, sampailah nun di hujung sana. Ha. Lepas tu, dah jadi macam ni, apa benda korang nak kena buat? Macam mana nak repair? Nak tahu macam mana? Tengok video ni sampai habis. Okey, koma. Ha, ini kita dah habis kikis semua tempat-tempat yang bermasalah, yang dah lekang. Nanti kita akan repair menggunakan ni, Comment Magic Powder. Ha, koma tengok sampai habis. Ha, so guys, ini kita agak lambat sikit. Pasal apa ni? Kita pakai scraper kecil. Ha, kalau pakai scraper besar punya, lepas laju sikit kita buat kerja. Ha. So, tengok je sampai habis. Ha, ini kita dah nak hampir settle pakai Comment Magic Powder kita warna putih. So, kita tunggu aja dia kering, nanti kita tengok hasil dia macam mana. Ha, koma. Ha, lepas kita dah settle apply kita punya dinding tadi pakai Comment Magic Powder ni, ha, kita dah boleh naik cat. Tapi sebelum tu, kalau koma tengok ada yang bahagian tak rata ke, ada gembang-gembung dekat sini, ambil aja kertas pasir ni, ha, boleh gosok, bagi dia licin, bagi dia rata. Dah settle semua, nanti kita terus naik cat. Ha, koma. Inilah hasil dia bila kita dah apply kita punya dinding tadi pakai Comment Magic Powder. Ha, dah senang saja, tampal dah kering, koma boleh cat dia water resistant, kena air pun tak lekang, tak terhakis. So, mantap tak mantap? Ha, kalau clear, komen clear. Nak dapatkan Comment Magic Powder ni, terus tekan beg kuning kita dekat bawah. Tadi tak tahu, sekarang dah tahu. Terima kasih. Roger, Roger.